Ini pandangan waktu siang tengah hari ya, dekat Muzar. Ah, tengok tu. Ini fresh punya. Lemon. Ah, dia kat sini dia orang panggil Roman. Kalau apa ni, pomegranate dia panggil Roman. Kalau orange ni dia panggil lemon. Ini dia original punya daripada buah. Give me. Ni. Ni bukan kaleng-kaleng punya tau. Ni original punya. Pomegranate campur dengan orange. Oh. Ni langsung tak ada campuran air kata. Kat Morocco ni dia original. Macam itulah dia, dia orang buat tu. Ini dia bawanya pomegranate lebih sikit. Bah. Oh, really good. Sabar, this one good. This is more sweet. You try this. Ah, ni sapuan. Minum. Mari, which one good? Oh. Oh, bro, kau tengok bro. Memang betul-betul 100% tu. Kat Malaysia, sebiji campur dengan air tak? Kat sini tak. Lebih kurang dalam 5 biji macam tu. Eh, 100%. Ini nama dia Pasar Muzar. Pasar Muzar. Ini pasar dia lah ya. Dia panggil pasar pagi hari Sabtu. Setiap hari Sabtu lah, pasar Minggu hari Sabtu. Besar pasar ni. Ini sebahagian baru eh. Ini pasar bandel dekat Morocco. Kebanyakannya barang-barang kat sini daripada Europe lah. Ini buah yang popular dekat Morocco eh. Ini macam yang dekat kaktus. Oh ya. Yeah. Ini buah dia macam buah kaktus tau. Ni buah kaktus sebenarnya. Ah, tapi aku boleh tadi makan. Tadi. Okay, try. Dia potong macam tu. Okay. Boleh makan. This. Ni. So ni dia buah kaktus. Orang panggil sini India. India eh. India. India. Mama India. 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 Dia macam ada biji-biji lah. Ya, itu makan. Itu makan. Jangan gigit kuat. Dalam ada biji. Dalam ada biji. Okay. Hey, Dad. Bagilah makan mana? Je seorang. Bagi makan je. Itu tak mau makan. Itu kuning. Itu kuning dia. Bagi ni. Bagi ya. Good. Yes, in hack. Sudah ya? Manis. Buah ni bagus untuk perut. Kau kata lah. Sini. Ya, betul. Rasa dia mana? Sekarang ni kita nak enjoy makan es krim ni. Nampak tu? Oh. Blueberry.
Oh, ni dia. Datuk tua pakai aiskrim sedap juga. Sedap. Ini strawberry campur dengan lemon. Ha, dia panggil kat sini citron. Ha, citron. Orang sini panggil citron. Okey, sini lah. Ini special formula tau. Made in Morocco. Wow, memang good lah. Pasal kat sini banyak buah-buahan kan. So, rasa dia memang ori lah. Buruk betul eh. Orang tua makan aiskrim. Bye, enjoy the vacation. Enjoy the holiday. Antam sajalah, janji happy sudah. Okay. You like it here? Yep. From the Mozart with the love. Okay, someone say something. Alright. It's a very good vacation. Where is your vacation?